Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Nadia Mohd Hashim dari Israk Solutions. Video kali ini, saya kongsikan dengan anda istimewa kerana ketika ini saya berada di bilik pameran terbaru dan terkini Israk Solutions Sendirian Berhad yang bertempat di Bandar Bukit Puchong. Apa keistimewaan bilik pameran kami yang terbaru ini? Di sebelah belakang saya ini, saya akan kongsikan dengan anda Arvia Super LED, iaitu produk terbaru dari Israk Solutions. Sekiranya anda mencari ataupun sedang dalam perancangan untuk menukar paparan di boardroom anda, di ballroom ataupun di command center, control center, mungkin ini adalah solution yang terbaik. Jadi jom saya kongsikan dengan anda features dan juga kelebihan bagi Arvia Super LED. Baiklah, Arvia Super LED di sini berukuran 135 inci dan rasionya adalah 16:9. Jadi anda tidak perlu risau berkenaan dengan format gambar, mungkin akan tertarik, tergemuk ataupun terkurus dan sebagainya, kerana saiz-saiz bagi Super LED ini memang rasio 16:9. Selain daripada itu, kami juga mempunyai saiz yang lebih kecil, iaitu 108 inci dan juga yang paling besar adalah 162 inci, dan itu bergantung kepada keperluan anda dan juga peruntukan. Dari segi pixel pitch-nya pula, kami mempunyai saiz 1.25 ataupun 1.25, kemudian 1.56 dan juga 1.87 pixel pitch. Dan di sini kami menggunakan pixel pitch 1.56 dan anda boleh mendapat resolusi Full HD. Selain daripada itu, Super LED ini juga mempunyai remote control yang anda boleh gunakan untuk anda mengawal volume, menukar program dan sebagainya. Beza bagi Arvia Super LED ini dengan paparan LED yang biasa, sudah semestinya Super LED ini mempunyai frame yang tersedia. Kalau anda lihat di sini, di sekelilingnya sudah siap dipasang dan sangat kemas dan cantik. Anda tidak memerlukan kekemasan tambahan, mungkin nak buat cladding dan sebagainya, kerana ia sudah siap frame. Jadi itu adalah kelebihan yang pertama bagi Arvia Super LED. Cara pemasangan Arvia Super LED ini sangat simple dan juga mudah, di mana sama ada anda ingin memasang di dinding ataupun dia juga ada pilihan bagi portable stand. Jadi itu bergantung kepada keperluan anda lah. Sama ada sekiranya anda ingin fixkan kedudukan Super LED ini, anda boleh gantung di dinding sama seperti di bilik pameran kami ini, ataupun anda juga boleh pasang di atas portable stand. Kelebihan yang seterusnya bagi Arvia Super LED, ia mempunyai built-in operating system, iaitu kalau standard adalah Android operating system, dan ia juga mempunyai option bagi Windows. Jadi sekiranya ia dah pun mempunyai built-in operating system, anda tidak memerlukan external device sama ada laptop ataupun PC untuk anda keluarkan paparan pada Super LED ini. Dan di sini saya pegang satu remote control yang disediakan oleh kami bagi Super LED. Jadi anda boleh menggunakan remote control ini untuk memilih program ataupun ataupun kita boleh adjust volume bagi Super LED ini. Super LED ini juga mempunyai built-in speaker. Tak sama seperti normal LED yang ada di luar sana, kerana kebiasaannya LED hanya paparan sahaja dan ia memerlukan satu tambahan speaker ataupun sound system untuk kita keluarkan sound daripada paparan ini. Tetapi Super LED sudah pun mempunyai built-in speaker dan saya rasa sangat memadai, sudah pun memadai untuk satu boardroom. Suaranya, sound dia sangat kuat dan juga cukup untuk penggunaan di boardroom anda. Jom kita dengar sendiri bunyi yang keluar daripada Super LED ini. Thank you.
Dan kelebihan seterusnya bagi Arvia Super LED ini, ia mempunyai wireless screen sharing. Dan wireless screen sharing ini seperti biasa digunakan untuk kita berkongsi screen daripada device anda, sama ada handphone, laptop ataupun iOS. Jadi secara wireless anda tidak perlukan HDMI cable dan sebagainya untuk berkongsi screen anda. Dan terbaiknya ia boleh berkongsi sehingga 4 device dalam satu masa. Baiklah, itulah dia kelebihan bagi Arvia Super LED. Sekiranya anda ingin melihat lebih dekat, anda boleh datang ke bilik pameran kami yang bertempat di Bandar Bukit Puchong ini. Bukan Super LED saja yang ada, kita ada juga meletakkan produk-produk lain seperti Digital Signage, Smartboard, Video Conferencing, Smart Classroom dan juga solution bagi Command Center. Tunggu apa lagi? Anda boleh hubungi kami dan buat temu janji. Dan jangan lupa subscribe channel kami Arvia Pro AV dan layari website kami di www.israk.my.